Ubat penahan batuk adalah sekumpulan ubat yang berfungsi dengan menghentikan keinginan untuk batuk dan mengurangkan batuk. Ubat penahan batuk mungkin mengandungi bahan seperti kodein, dextromethorphan, promethazine dan diphenhydramine. Ia juga boleh didapati dalam kombinasi dengan bahan lain untuk melegakan hidung berai atau tersumbat. Anda boleh mengambil ubat ini dengan atau tanpa makanan. Untuk sirap, goncang botol dengan baik sebelum digunakan. Sesetengah ubat penahan batuk boleh menyebabkan mengantuk atau pening. Elakkan memandu, mengendalikan mesin atau aktiviti lain yang memerlukan tumpuan jika terjejas. Kesan sampingan biasa mungkin termasuk loya atau muntah, sakit perut dan sembelit. Kesan sampingan ini biasanya ringan dan akan berlalu dengan cepat. Ubat penahan batuk boleh diambil jika diperlukan untuk tempoh masa yang singkat. Ini bermaksud anda tidak perlu mengambilnya jika anda tidak mempunyai sebarang gejala. Jika gejala anda tidak hilang atau semakin teruk selepas 1 minggu mengambil ubat ini, sila berbincang dengan profesional penjagaan kesihatan anda.